Datra Kerajaan mahu 40 program dengan peruntukan 32.8 bilion ringgit menyerahkan laporan dalam pelan tindakan bersepadu PKS SMEPA dalam tempoh dua minggu. Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Ahmad Zahid Hamidi berkata ia melibatkan program keusahawanan dan pembangunan perusahaan mikro, kecil dan sederhana PMKS yang mana 286 program dengan peruntukan 15 bilion ringgit telah dilaporkan setakat separuh tahun ini. Saya memahami masalah mereka tetapi masa yang saya berikan untuk mereka itu hanya dua minggu untuk melaporkan pada saya. Tidak ada sebab untuk tidak buat laporan. Ya? Jadi kalau tidak kita tidak tahu sejauh mana apa yang kita atau kerajaan berikan itu telah dilaksanakan oleh mereka. Tegasnya pelaporan program keusahawanan dan pembangunan PMKS perlu dibuat segera bagi mengurangkan pertindihan program dalam kalangan agensi. Ini sekaligus dapat mengurangkan pembaziran sumber kerajaan dan membantu untuk berangga perancangan untuk belanjawan nanti. Tahun lalu, 258 program mendapat peruntukan RM15 bilion ringgit telah dilaporkan dalam SMEPA. Jumlah pendapatan boleh agih kumpulan wang simpanan pekerja KWSP meningkat 29% kepada 36.7 bilion ringgit bagi 6 bulan berakhir 30 Jun 2024. Ini berbanding 28.4 bilion ringgit yang direkod tempoh sama tahun sebelumnya. Dalam satu kenyataan, KWSP berkata, selepas aktiviti penurunan nilai, jumlah pendapatan boleh agih KWSP bagi suku kedua meningkat 25% kepada 17.5 bilion ringgit. Menurut ketua pegawai eksekutifnya, Ahmad Zulkarnain On, keadaan pasaran yang menggalakkan di Malaysia dan antarabangsa menyumbang kepada pertumbuhan 29% dalam pendapatan boleh agih bagi tempoh dikaji manakala aset di bawah pengurusan meningkat kepada 1.21 triliun ringgit. Firma penyelidikan optimis mengenai pertumbuhan keluaran dalam negara kasar KDNK bagi suku kedua tahun ini yang bakal diumumkan Jumaat ini. Hong Leong Investment Bank Berhad HLIB menyemak naik unjuran pertumbuhannya kepada 6.1% tahun ke tahun berikutan petunjuk terkini yang dikeluarkan. Unjuran awal firma penyelidikan adalah 5.4% berbanding anggaran awal Jabatan Perangkaan Malaysia dan unjuran median konsensus 5.8%. Semak naik KDNK ini didorong peningkatan dalam kebanyakan sektor diterajui sektor perkhidmatan. Dari segi permintaan, penggunaan swasta dijangka kekal sebagai pemacu utama pertumbuhan selain aktiviti ekspor yang terus meningkat. Pertumbuhan ekonomi Malaysia dijangka kekal kukuh sepanjang tahun ini disokong permintaan domestik yang berdaya, yang berdaya tahan dengan pasaran buruh yang stabil dan peningkatan pendapatan. Aktiviti perdagangan juga dilihat terus meningkat, didorong kesan asas yang rendah dan sektor pembuatan global yang pulih secara berperingkat. Johor dijangka menjadi enjin pertumbuhan seterusnya untuk Malaysia, didorong dua projek berimpak tinggi iaitu zon ekonomi khas Johor Singapura dan zon kewangan khas di Forest City. Menurut RHB Investment Bank, kemasukan pelaburan akan meningkatkan sektor pembinaan pusat data, tenaga, petrokimia, perindustrian dan pelancongan. Ia juga yakin pertumbuhan ekonomi Johor akan melepasi purata negara didorong sektor pembuatannya yang teguh serta kekuatan mampan dalam industri perkhidmatan. Johor mempunyai infrastruktur baik termasuk pelabuhan, lapangan terbang, rangkaian jalan raya dan utiliti dilengkapi dengan kos operasi perniagaan yang kompetitif. Turut membantu dasar sokongan daripada kerajaan negeri dan persekutuan. Ketika ini Johor menyumbang. Johor penyumbang ekonomi ketiga terbesar negara di belakang Selangor dan Kuala Lumpur. Sektor perkhidmatan di negeri itu juga mengalami pertumbuhan terpantas dalam kalangan negeri-negeri sejak lima tahun lalu. Bursa Malaysia ditutup positif hari ini. Pergerakan FBM KLCI dilihat dalam jajaran sempit berikutan kurang pemangkin pasaran. Pada jam 5 petang, FPM KLCI menokok 2.86 mata kepada 1,609.52. Kaunter untung adalah 334, kaunter rugi 705, manakala 460 kaunter diniagakan tidak berubah. Menurut Bank Muamalat, pelabur mengambil pendirian berhati-hati menjelang pengumuman data inflasi Amerika Syarikat. Jangkaan pemotongan kadar faedah di Amerika bulan depan juga dilihat memberi sentimen positif kepada pasaran saham global. Baik sekian laporan detik niaga. Salam hormat.